Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Bertemu lagi di channel. Kita akan meneruskan pelajaran kita iaitu carbonyl compound, iaitu chemical properties of carbonyl compound. Mula-mula kita lihat physical properties. Simple aliphatic aldehyde and ketone are colorless, liquid at 20 degrees Celsius except for methanol, which is gas. Okay, methanol saja yang gas. Carbonyl group dia polar sebab ada beza electronegativity antara carbon dengan oksigen, therefore stronger intermolecular force. Kalau kita nak bandingkan dengan alkane, contoh dia kalau kita bandingkan dengan alkane, okay, sebab alkane ni dia punya intermolecular force dia cuma London forces saja. Okay, carbonyl ini dia double dipole, tetapi lebih rendah berbandingan alkohol dengan carboxylic acid. Alkohol dengan carboxylic acid, intermolecular force dia ialah hydrogen bond. Jadi dia lebih rendah sedikit lah. Kan? Itu. Okay. Kemudian simple aldehyde and ketone are soluble in water because they can form hydrogen bonding with water molecule. Carbonyl compound with more than 5 carbon atom, aromatic aldehyde and ketone are not soluble. Ini disebabkan hydrophobic area yang besar lah. Okay, macam biasalah tu. Jadi inilah simple aldehyde dengan ketone. Dalam kes ini simple ketone lah. Okay, dia ada oksigen kat sini. Oksigen ini boleh membentuk hydrogen bond dengan H daripada air. Okay, that's why dia boleh larut lah dengan air. Kemudian kita nak lihat tindak balas dia. Yang utama kita ada 4 kat sini dinyatakan: nucleophilic addition reaction, and then oxidation, reduction and haloform. Okay, satu-satunya organic compound yang boleh ada dua-dua ni, oxidation dengan reduction. Okay, nucleophilic addition. In carbon double bond O, the electron density is drawn more toward the oxygen. Okay, lebih tertarik pada oksigen lah, pasal dia lagi elektronegatif daripada carbon, making the carbon atom deficient in electron. Thus, the carbon become the center of nucleophile attack. Jadi nucleophile akan attack carbon tu lah. Macam tu. When carbonyl compound is attacked by nucleophile, breaking the carbonyl pi bond and tetrahedral intermediate form. Okay. Bila ada carbon double bond O tu, nanti carbon tu dia sp2 hybridize. Kan? Nanti dia akan putus, dia akan membentuk tetrahedral intermediate. Jadi hybridization of sp2 carbon atom changes to sp3. Dia punya mekanisme dia macam ni saja. Okey, kita ada nucleophile yang akan attack carbonyl carbon. Okey, carbonyl carbon itu. Tentu dia akan attack. Kemudian double bond itu iaitu pi bond, salah satu daripada ikatan karbon dengan oksigen tu, iaitu dia punya pi bond ni akan putus. Dan akan membentuk O- kat sini sebab Nu iaitu nucleophile dah melekat pada karbon ni. Jadi karbon ni sekarang dah ada 4 ikatan. This is tetrahedral intermediate. Sebelum ini dia adalah sp2. Okay, sp2. Kemudian step yang kedua ialah barulah O- tu akan attack H+ dan akan membentuk OH kat sini. Okay, OH kat sini. Jadi inilah dia punya mekanisme dia, simple saja. Okay. Jadi kita lihat yang pertama ialah addition of cyanide. Jadi reagent dia apa? Sodium cyanide, potassium cyanide, followed by dilute H2SO4. Dia kena ada benda ni lah, H2SO4 ni. Kalau tak ada, tak boleh. Contoh, okay. Contoh dia kat sini. Kita ada C double bond O, iaitu aldehyde kat sini. Okay, aldehyde. Jadi CN ini, this is nucleophile. Sebab nanti dia akan jadi CN minus, akan attack C kat sini, dan ini akan jadi O minus. Macam ni lah. Kemudian O minus ni, acid daripada H plus ini akan melekat kat sini, jadilah OH kat sini. Okay? CN kat sini. Jadi itulah yang akan berlaku.
tindak balasnya. Okay. Dan tindak balas ini type of reaction dipanggil nucleophilic addition. Sebab nucleophile yang akan attack. Okay. Dipanggil nucleophilic addition. Jadi macam tu. Contoh yang lain pun sama juga. Kita ada ketone kat sini. Kita ada ketone. Jadi CN akan melekat kat sini dan double bond O ini akan jadi OH. Okay. Akan jadi. Itu dengan cyanide. Okay. Kemudian addition of water. Addition of water pun benda yang sama. Kita mesti ada H+, air bermangkit kinesis lah. Ini kena ada lah. Okay. Jadi H2O ni nucleophile dia adalah OH-. Jadi OH- akan attack C kat sini. Jadi OH lah. Kemudian ini akan jadi O- dan minus tu akan attack H+ kat sini jadi OH. Jadi dia ada dua OH. Jadi dua OH ini yang dipanggil diol. Okay? Dipanggil jam diol sebab OH ini melekat pada karbon yang sama. Jadi dipanggil jam diol. Okay? Ini contoh ketone pun sama juga. Alright. Jadi OH melekat, double bond O akan jadi OH. Dia akan jadi jam diol. Okay. Kemudian addition of alcohol pula. Aldehyde yield hemiacetal, ketone yield hemiketal. Okey. Apa itu hemiacetal? Apa itu hemiketal? Jadi dia punya nucleophile dia lah OR. Sebab OR minus ni lah akan menyerang karbon kat sini. Dia jadilah OR ni. Dan H+ kena ada. Jadi double bond O akan jadi H. Bentuk yang begini dipanggil hemiacetal bagi aldehyde. Bagi ketone dia akan jadi OR OH. Ini dipanggil hemiketal. Hemiacetal dia ada H kat situ. Okey, dia ada OR, dia ada OH dan dia ada H. Itu dipanggil hemiacetal. Sekejap ni tunjukkan bentuk yang lebih. Okey, bentuk yang macam ni dipanggil hemiacetal. C ada OH, ada OR dan ada H. Dan bentuk yang begini dipanggil hemiketal. Dia ada OR, dia ada R, dia ada OH. Dia tak ada H lah. Ketone memanglah tidak ada H pada karbon-karbon double bond dia. Jadi dinamakan sebagai hemiacetal, hemiketal. Okay. Kemudian kalau tindak balas ini diteruskan, dia akan jadi ketal dan asetal. Apa itu ketal? Apa itu asetal? Okey, ini hemiacetal, dia ada OH. Jadi bila kita teruskan tindak balas ini, alkohol dengan OH, bahagian OH ini pun akan diganti dengan OR juga. Okey, dia dah tidak ada OH. Dia semua ada OR. Sebenarnya bentuk ini, bentuk hemiacetal, bentuk ketal ini adalah bentuk yang ada di dalam reducing sugar. Okey, reducing sugar. Reducing sugar dia adalah bentuk hemiacetal dan dia dipanggil reducing sugar sebab dia boleh lagi bertindak balas. Okey, ketone pun yes dia reducing sugar walaupun dia ketone nampak. Dia ada OH kat sini and then dia akan jadi OR juga kat situ. Jadi tindak balas ini akan menghasilkan ketal bagi ketone, asetal bagi aldehyde. Okey. Dan seterusnya adalah addition of alcohol. Addition alcohol dia akan menghasilkan macam ni lah, sama juga OCH3OH. Okay, OCH3OH. OCH3OH. Ini yang tadi itulah, yang bentuk dipanggil hemi asetal. Ini contoh yang lain. Ini contoh yang lain. Dan kalau kita teruskan, dia akan menjadi asetal bagi aldehyde dan ketone ini akan menjadi ketal kalau kita teruskan. Kalau dalam exam dia tulis excess, dia tulis excess. Macam ini dia akan tulis excess alkohol.
NH plus tu kena ada. Yang ke D ialah greener reagent. Ini dah dijumpai di banyak tempat. Tajuk sebelum ini dalam tajuk alkohol pun dah jumpa dah. Okey, tajuk haloalkin pun jumpa juga RNJ. Ini kali ketiga kita jumpa RNJX. Okey, greener reagent. Jadi ini adalah metanal. Metanal dengan RNJX akan menghasilkan primary alcohol. Aldehyde selain daripada metanal akan menghasilkan secondary alcohol. Dan ketone akan menghasilkan tertiary alcohol. Okay. Addition of sodium bisulfite. Okay. Sodium bisulfite react with aldehyde and ketone to form carbonyl bisulfite, which is soluble in water. This reaction is used for purification of aldehyde ketone from other non-soluble organic compound. Katakan kita ada aldehyde yang bercampur dengan haloalkane, katakan. Jadi kita boleh memisahnya dengan menggunakan sodium bisulfite, sebab sodium bisulfite ini akan bertindak balas dengan aldehyde ketone menghasilkan carbonyl bisulfite yang larut air. Yang haloalkane tadi tak larut air, jadi kita boleh pisahkanlah. Pure carbonyl compound is obtained. Okey, bila kita dah dapat pisah, kita akan dapatkan semula carbonyl compound tersebut dengan menambahkan air sahaja dalam keadaan berbeza. Okay, macam mana dia structure dia? Okay, this is sodium bisulfite. Okay, for example, this is sodium bisulfite and this is ketone kita. Jadi dia akan menghasilkan inilah. This is garam bisulfite tu, bisulfite salt tu. Okay, OH, SO3, Na+, dan ini garam ini larut air. Jadi dia berguna untuk purification of carbonyl compound from other organic compound yang lain. Okay, yang seterusnya addition of ammonia and its derivative. Ammonia and its derivative react as nucleophile juga, sama macam yang lain-lain dengan carbonyl compound, but addition reaction occur followed by dehydration. Selepas berlaku addition reaction akan berlaku elimination of water dan akan membentuk carbon double bond N. Inilah satu sifat yang unik. Sifat yang unik yang kita akan lihat. Mula memang contohnya ingat ammonia. Okay, mula kita dapat macam tadi juga, NH2 melekat kat sini, double bond O jadi OH, sama macam cyanide, alkohol, air dan sebagainya. Tapi dia ada teruskan lagi dengan elimination of water. Antara yang paling terkenal bagi ammonia derivative yang bertindak dengan carbonyl compound ini ialah 2,4-dinitrophenylhydrazine yang juga dikenali sebagai Brady's test yang kita gunakan. Jadi 2,4-dinitrophenylhydrazine ini dia ada apa? Dia ada NH2 and then NH and then benzene dan nitro pada guguran 2 dan 4. Okey, dia macam ni structure dia. Jadi apa yang berlaku ialah dengan carbonyl compound. Okey, nampak tak? Kita akan O daripada ini dan 2H daripada ammonia derivative atau bentuk dinitrophenylhydrazine ini akan dikeluarkan sebagai air, dan C double bond N akan terbentuk macam tu dan air akan disingkirkan. Okay, dan this is characteristic reaction of carbonyl compound sebab dia memberikan yellow or orange precipitate yang kita akan gunakan dia untuk membezakan dia daripada sebatian organic compound yang lain. Okay. Jadi contoh ammonia derivative yang lain ialah kita ada primary amine. Okay. Cuma primary amine kalau kita perhatikan syarat mesti ada 2H kat situ, 2H yang melekat pada N, NH2. Okay. NH2 itu syarat yang menjadikan dia boleh bertindak balas dengan carbonyl compound. Okay. Kalau tak ada satu H yang melekat pada N, tak boleh lah. Jadi primary amine, hydrazine, hydroxylamine. Dia akan dapatlah produk yang dinamakan sebagai imine. Primary amine menjadi imine, hydrazine menjadi hydrazone, dan hydroxylamine akan menjadi oxime. Okay. Dan kita ada juga phenylhydrazine yang akan menjadi phenylhydrazone dan semicarbazid yang akan menjadi semicarbazole. Ini tak kisah.
Kita tak tahu nama pun tak apa. Yang penting kita tahu dia ada NH2 kat sini. NH2 itu ialah wajib. Kalau tidak ada itu, tidak akan memberikan yellow or orange precipitate tadi lah. Okey. Kemudian ialah oxidation. Aldehyde is easily oxidized to carboxylic acid by reagent K1O4, K2CL2O7 macam biasa. Even with mild oxidizing agents such as toluene, Fehling and Banning solution. Ketone is not easily oxidized at normal condition. Okay. Jadi makna dia kita dapat membezakan aldehyde dengan ketone dengan menggunakan oxidizing agent. Yang pertama kita akan melihat toluene. Okay. Toluene. K1O4 kita dah biasa jumpa, K2CL2O7 kita dah biasa. Sekarang kita nak tengok toluene. Toluene ini kena kita prepare in situ. Kita kena prepare kat situ lah. Prepare by adding ammonia equals to a solution of silver nitrate in aqueous sodium hydroxide. Toluene reagent oxidize aldehyde to carboxylate and itself is reduced to metallic silver mirror. Ini kita punya observation. Kita akan dapat silver mirror. Negative result with all ketone. Maknanya ketone tidak bertindak balas dengan toluene kerana ketone tidak boleh dioksidakan dengan this kind of oxidizing agent. Okay, mari kita lihat. Jadi yang tadi, this is silver nitrate dalam keadaan berasid kan, dia akan menghasilkan satu mendakan silver oxide ni. And then bila kita tambah ammonia, dia akan menghasilkan tolerance reagent. Ini dia panggil tolerance reagent dan ini perlu dihafal oleh semua pelajar lah, iaitu AgNH3 2 plus OH minus. Dia dalam keadaan berbeza. Ini perlu dihafal. Jadi kalau dia bertindak balas macam ni. This, bila kita nak tulis bersamaan, kita akan terus tulis tolerance ini AgNH3 2 plus OH minus. This is aldehyde, mesti aldehyde lah. Jadi apa yang berlaku ialah mula jadi macam ni. Okey, tapi kita boleh tulis saja dengan carboxylate ion saja, iaitu C dan O minus pun dah cukup. Dan yang penting adanya di sini silver yang memberikan observation kita lah, silver mirror tu. Ini dia punya organic compound dia, iaitu carboxylate ion. Okey, jadi mari kita lihat contoh yang sebenar. Okey, itu memberikan silver mirror Ag tu. Okey, kita lihat contoh Fehling dulu. Okey, nanti kita akan lihat dengan contoh dia. Fehling solution ialah copper to ion in an aqueous solution of sodium tartrate oxidizes aldehyde to carboxylic acid as the copper 2 plus is reduced to Cu plus, which form a brick red precipitate. Kita akan dapat brick red precipitate. The observation dia. Jadi vanadic solution complex ion of copper citrate. Fehling dengan vanadic dia lebih kurang sama dan selanjutnya kita akan menggunakan di dalam syllabus kita akan menggunakan Fehling. Okay. Ketone and aromatic aldehyde give negative result. Aromatic aldehyde pun tak boleh dioksidakan oleh Fehling ni. Itulah perbezaan dengan toluene tadi. Toluene aromatic aldehyde pun boleh. Okay, mari ini contohnya. Dan untuk melukis strukturnya lebih mudah, kita cuma tulis Cu2 plus and then ada OH minus. Ini sudah kemudian tambah kompleks. Kena ada kompleks. Cu2 plus kompleks OH minus. Itu adalah Fehling solution. Dan hasil dia pun sama, iaitu carboxylate ion. Dan ada macam ni. Dan itu sebenarnya ialah brick red precipitate. Cu2O itu ialah sebenarnya Cu plus ion. Okay? Cu plus. Daripada Cu2 plus kepada Cu plus. Iaitu brick red precipitate lah. Atau red brick precipitate. Mana-mana pun boleh. And then shift reagent. Aldehyde react with shift reagent to give pink coloration. Ketone give negative result. Dalam kes ni kita tidak ada persamaan. Kerana shift reagent ini begitu kompleks dengan struktur dia.
Seterusnya, kita juga boleh melihat adanya reduction untuk aldehyde ini. Jadi aldehyde akan reduce to primary alcohol. Ketone akan reduce to secondary alcohol. Reagen yang kita gunakan ialah lithium aluminum hydride, sodium monohydride, inhibitor, okay, zinc, H+, dan juga hydrogen, nickel, platinum. Ini adalah reagen yang boleh digunakan sebagai reducing agent. Jadi contoh kat sini, okay, kita ada aldehyde, okay, ini adalah propanal, lithium aluminum hydride, okay, H+, jadi kita akan dapat primary alcohol. Kita ganti saja double bond O ini dengan OH. OH dan tambah satu lagi H. Okay, dapat primary alcohol. Ini contoh ketone. Ketone, ini adalah acetogenone ya. C double bond O ini akan jadi OH. Dan C kat sini akan tambah satu lagi H. Dengan kata lain, reduction kita akan menambahkan dua H. Satu pada O, satu pada C. Okay. Jadi kita akan dapat secondary alcohol. Macam tu. Haloform test ataupun lebih dikenali sebagai iodoform lah. Kita gunakan iodoform. Jadi reagen dia adalah iodine in sodium hydroxide. Okay, sodium carbonate heat. NaIO boleh sodium iodide. Iodate 1. Jadi formation of yellow precipitate, kita akan dapat yellow precipitate, iaitu CHI3 ni. Ini memberikan pale yellow precipitate. Indicate that organic compound consists of methyl carbonate ataupun methyl carbinol. Ini methyl, ini nama lama ni, ataupun methyl carbinol. Ini alkohol lah. Okay, ini nama lama. Okay, ini pun kita dah jumpa masa dalam tajuk alkohol. Okay, dalam karbonil pun ada. Kita akan menjumpai ini kat sini. Okay. Jadi inilah struktur dia. Struktur dia mesti macam ini. Mesti ada C double bond O CH3. Ini wajib barulah boleh positif dengan iodoform test. Barulah boleh test. Kalau alkohol dia mesti ada macam ni, OH, CH3 ya. Ada macam tu. Ini dia bagi methyl carbinol tu wajib baru boleh bertindak balas dengan iodoform test. Kalau tak ada ini tak boleh bertindak balas. Dan oleh kerana adanya methyl carbinol ini, aldehyde cuma ada satu saja struktur yang ada methyl carbonyl ini, iaitu yang dinamakan ethanal. Okay. Cuma ethanal saja yang positif dengan iodoform test. Okay. Aldehyde lah. Kalau ketone banyak, ketone yang ada CH3 itu banyak, tidak terjumlah banyaknya. Okay. Tidak ya. Okay, dia punya general dia macam ni sebenarnya. Okay, kita ada ni methyl ketone ini, methyl carbonyl lah nama dia kan. Jadi mula dia jadi iodine, OH minus, dia jadi macam ni dulu, C double bond O CHI3. Kemudian teruskan lagi baru dia jadi carboxyl ion and CHI3. Tapi selalunya kita terus saja tulis dia terus jadi CHI3. Nanti kita akan lihat beberapa contoh. Dan ini yang methyl carbinol tadi, yang alkohol tadi tu. Okay, alkohol yang ada metil sebenarnya dia akan bertukar dulu kepada ni kan sama macam ni. Tukar pada ni. Lepas tu the rest ni sama macam di atas ni. Sebab itulah alkohol yang ada metil pun boleh bertindak balas dengan iodoform. Okay, test. Okay, kita lihat example lah. Ini contoh lah. Nampak dia ada CHI3. Jadi apa yang berlaku? Senang saja. Kita buang CH3 ni, tukar dia jadi CHI3. Yang belen ini menjadi, kita tambah O minus untuk menjadi carboxyl ion. Jadi itu saja yang kita buat. Okay, kita tengok dia ada CH3. Kita potong dia, kita akan jadikan dia CHI3, which is yellow precipitate. Ada anak panah bawah ni menunjukkan this is a pale yellow precipitate.
form. Okay. Ini contoh yang lain, sama juga. Ya, sama juga. Kita potong CH3, ini jadi CHI3 iaitu pale yellow precipitate. Dan bahagian ini akan jadi ini O-. Jadi begitu saja. Mudah saja sebenarnya persamaan-persamaan yang ada di dalam untuk kita menulis terbentuknya hasil daripada tindak balas dengan iodoform. Ini contoh yang lain untuk satu-satunya aldehyde yang ada metil karbonil, okay, yang saya sebut tadi iaitu etanal satu-satunya. Dan ini adalah contoh alkohol. Okay. Ini adalah contoh alkohol. Okay. Ini alkohol yang ada metil yang akan jadi macam ni. Okay, importance of carbonyl compound. Okay, kita dah habis ni. 40% aqueous solution of methanol is called formalin, and formalin is used as disinfectant and preservative for biological specimen. Okay, memang banyak kita gunakan methanol ini. And then vanillin, for example, vanilla odor used for food flavoring. Ini pun juga sejenis carbonyl compound. Okay. Ini ada beberapa latihan, mari kita lihat latihan ini. Okay, ini adalah 2,4-dinitrofenhydrazine. Jadi kita buang O kat sini, kita buang 2H, and then kita cantum. Jadi itulah jawapan bagi persamaan ini. Saya nak mencari ruang di sini. Okey, katakan di sini. Jadi jawapan dia adalah CH3, saya letakkan ni di bawah. CH2, CH3, double bond ni, N. And then ada NH. And then benzene ring. Pada kedudukan 2 ada nitro, pada kedudukan 4 ada nitro. Okey, inilah jawapan dia. Okey, yang ni pula, ni pun sama juga. Okey, buang O, buang 2H. Kalau kita tengok ada NH2, begitulah. Jadi CH3, C, jadi saya boleh buat buang kat bawah. Masih banyak ruang. Jadi tinggal NOH lah kat sini. NOH. Okay, this is iodoform. Okay, iodoform nampak dia ada CH3 kat sini. Jadi ini saya akan potong. Jadi C double bond O ni jadi O minus. Kemudian saya salin CH2 CH3. Kemudian yang saya bulatkan ini menjadi CHI3. Mendatkan yellow precipitate tu. Kemudian ini adalah reduction. Okay, this is a secondary ketone akan menjadi secondary alcohol. Tambah 2H. Satu pada O, satu pada C kat sini. H. And then CH2. PH2 adalah phenyl. Ada benda ni ya. Okay. Jadi itu saja untuk kali ini. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Bye-bye.